saya Muhammad Nur Azlan bin Idris ataupun Ustaz Abah, dan kini bertugas sebagai guru cemerlang perpustakaan dan media dan juga guru pendidikan Islam Sekolah Menengah Kebangsaan Said Abu Bakar, Baling, Kedah. Ana Wan Hazaruddin bin Wan Hassan, muallimul lughatil arabiyyah min madrasah Bandar Baru Selayang Al-Ibtidaiyah fi Selangor. Saya Muhammad Khairi bin Khairul Anwar, guru pendidikan Islam Sekolah Kebangsaan Jimah Baru Port Dickson, Negeri Sembilan. Saya Ustazah Norbaizura binti Khalid, mengajar pendidikan Islam dan juga Bahasa Arab dari SMK Bandar Baru Sungai Buloh, Selangor. Saya Faradila binti Muhammad Hamdan, guru pendidikan Islam dari SK Bandar Penawar 2, Kota Tinggi, Johor. Hello everyone, I'm Muhammad Safri bin Shafi'i and I'm an English / Islamic education teacher and I'm from SJKT Kulim, Kedah. Saya Luqman Jauhari bin Muhaimin, guru bahasa Arab Sekolah Kebangsaan Bandar Baru Selayang 2, Selangor. Saya Nurul Nadia binti Abdul Latif, guru pendidikan Islam dari SMK Perempuan Taman Petaling, Selangor. Saya Nur Aini Amran, guru pendidikan Islam dari SMK Pancur, Seremban, Negeri Sembilan. Ana Hani Jalidin min Ma'had Sultan Hishamuddin Ad-Dini Al-Islami. Ana Muallimah Diniyah. Saya Nurul Wahusna binti Abdullah, guru pendidikan Islam SK Pengkalan Tentera Kuantan Pahang,